Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. Hari ni kita teruskan dengan part 5. So part 5 kot kan semalam tu cakap tu nak ajar volume tu fikir balik volume tu tak penting sangat pun. Kita tengok nanti volume nanti tu akan ajarkan di kuarter harian saja untuk uh, review. So hari ni sebenarnya lebih penting sebab apa semalam kita uh, semalam kita belajar RSI dan Stock RSI. So apakah Indikator ataupun apakah technical yang boleh kita link dengan RSI dan stock RSI iaitu kita panggil bullish divergence ataupun kita panggil bearish divergence. Apa itu divergence? Divergence ni nanti Zul akan terangkan sebab apa divergence ni aku lah satu indicator yang sama power yang kita nak tengok bila ini berlaku kita tahu price itu dah tak akan ada naik lagi atas. Bila peraku di bawah kita tahu price ni dah tak akan drop bawah. Dia menunjuk, uh, kata divergence ni adalah menunjukkan permulaan. Pemulaan untuk reversal sama ada price tu tengah naik dapat kita bullish divergence meaning uh, quarter bearish divergence meaning daripada naik tu kita kena tahu, tahu dapat saja divergence ni price tu akan start dropping di bawah tu so, macam betul-betul ni saya cakap kan daripada nak tunjukkan daripada high dan point high point low kita break uh, daripada high kita kita break uh, high low kita pergi low low so itulah kuarter kita punya point untuk melakukan perubahan dalam trend so untuk divergen tak perlu tunggu pun pergerakan aku kata low low yang great ni kita dah tahu daripada high high itu pun kita dah tahu next movement akan buat lower low so let's go kita pergi ke chat tanpa buang masa lagi untuk hani zuahkan ajarkan anda apakah itu divergen dan tu akan terang apakah tuan divergent divergent yang ada dalam market crypto. So inilah di Bitcoin macam biasa chart bagi kita BTC USD di uh, uh, di KuCoin tu so macam dua still lagi on. So untuk menunjukkan divergent. So divergent kita perlu dua satu indicator yang penting iaitu kita perlukan RSI kita. Stock RSI kita tak perlu kan? Kita hanya perlukan RSI iaitu yang ini. Kalau ikutkan anda chat anda ni dia hanya tulis RSI saja dia tak, tak tak tulis stock RSI dia hanya tulis RSI so inilah kata yang penting untuk untuk tahu RSI dan price So, untuk ni kita tengok contoh bullish Japan. Untuk divergent kita ada dua. Kita ada Kemudian uh, tiga nanti akan uh, terangkan sikit. Dua akan cari dia punya. Dua akan cari lah uh, kata satu uh, Kata quarter picture. Yang tu ada draw lah itu. Tu so, baru ingat pagi ni nak terangkan tu. So, dah prepare awal-awal. Tu -awal. so, sekejap tu tengok balik uh, mana tu punya. Uh, chart chat project. Okay tu so, panggil ni background. Okay chart pattern. Kemudian boleh divergent. Kelas, okay, yang ni kita akan panggil ni. So, yang ni tu akan dah terangkan. So, let's go buka balik. So, live screen inilah yang kita panggil divergent. So, apa divergent? Divergent ada dua. Ada bullish dan ada bearish. So, bullish ada dua type. Bearish ada dua type. Iaitu kita panggil kita panggil regular dan hidden. So, regular kita ada dua type. Dua type untuk bullish, dua type untuk bearish dalam kategori uh, regular dan hidden. Selalunya kita akan nampak yang regular. Regular ni kenapa regular? Regular ni adalah kerap berlaku. Hidden adalah jarang berlaku tapi kalau berlaku adalah consider uh, strong juga kita boleh pakai divergent punya petanda. So, nanti tu akan terangkan chat kat sini lebih detail. Mungkin anda tengok ni pergerakan sedikit daripada ikutkan yang ni. Kita panggil macam mana nak ambil yang bullish. So ikutkan candle. Candle akan buat um, Canon buat lower low, still lower low dan lower low tapi RSI buat higher low. So meaning inilah pergerakan untuk reversal. Sama juga untuk bearish pada higher high price still lagi buat higher high tapi RSI dah buat pun lower high. So meaning kita tahu high itu adalah potential untuk movement kita punya pergerakan reversal untuk daripada downtrend ke uptrend kepada uptrend, ke uptrend untuk kepada downtrend so let's go kita pergi chat. saya akan terangkan terus secara ini mungkin anda sudah faham contoh kita akan tengok kat sini contoh kita tengok pergerakan top top kita dekat contoh dekat sini kita akan tengok besar je yang ini dan yang ini kita tengok dua ni adakah kita ada dapat divergence kita adakah kita dapat signal divergence untuk uh, kata uh, bearish divergence untuk price to drop bawah so, sama juga first kali kita drop kita manakah kita Punya Inilah kita punya high. Ini ialah kita punya high. Kan tengok RSI ini adalah RSI kita. So currently kita akan tengok lebih kuat. Kalau ni tak nampak 4 hours. So kalau kita tengok zoom in sikit apa yang berlaku, kita akan tengok pergerakan ni dan anda akan nampaklah. Anda akan nampak yang ini selalunya kita akan tengok kita kena zoom uh, zoom in tu betul untuk price ini. Tu contoh kita akan tengok sini apa yang berlaku kat sini. So anda nampak dah satu peak dia berlaku kecil saja tapi peak itu dah dah nampaklah pergerakan dia. So yang ni akan nampak clear lah sedikit. So yang ni, yang ni. So anda nampak pergerakan ni. Contoh tu akan meja tengok jadi yang kata cantik sikit. Uh, tu akan contoh yang ni tak nampak. Yang ni kena ikutkan tak dapat ni. Uh, swing high ni, swing low, RSI, term kita nak cari point kita. So yang ni tak dapat. So yang ni tak nampak tak cantik punya. Memang tak ada pembentukan. So kita tak ada dapat signal. So yang kita tengok yang point lain. Kita tengok point lain ada tak signal. Tu so, adakah point ini melakukan signal. Point ini tak ada signal. Contoh-contoh kita panggil top. Uh, lain chart kita akan tengok zoom out sikit dalam chart kita akan tengok lagi yang ini kita akan zoom in sikit yang tinggi so yang ini ok yang ini kita jumpa kita jumpa kita punya point iaitu ekoran ni kena zoom out balik Okey, poin yang kedua ni kita tak jumpa nanti tu akan tengok balik eh, seperti ada di kawasan ni ada nanti tu akan tengok mungkin di yang height yang kedua tu so, kita akan tengok ni tu tunjuk yang mana yang jumpa dulu. Tu so, yang tu jumpa dulu adalah yang ni. Tu so, kita tengok yang ni adalah di point yang atas ni adalah uh, uh, all time height kita yang 69 so apa aku kita nampak bearish divergence. So, manakah divergence yang tu nak tunjukkan anda? Saya so, ni kita akan tengok ni height ni kita boleh zoom out tu so, apa yang berlaku kat sini anda tengok iaitu price sekarang buat high semacam so, juga tadi boleh divergence price tinggi untuk aku kata pergerakan ini kita lagi consider price inilah higher height dan ini higher height. So price ikutkan sini kita boleh buat draw satu kita nampak ni swing height to swing height ini kemudian kita tukarlah sikit color warna putih pun nampak. Tu so, nampak price itu nanti uh, kita akan buat color lebih putih lagi. Kalau lagi putih oh kita naik sikit tu so, lah putih. So nampak itu pergerakan price adalah buat higher height tapi RSI buat apa? Kalau ikutkan kita tengok RSI RSI kita buat pergerakan high dan low. So nampak pergerakan tu inilah yang kita tengok pergerakan inilah kita boleh panggil bearish divergent. So anda boleh tengok di 4 hours. 4 hours punya bearish divergent adalah amat, amat strong. Kalau dapat memang dia akan drop. So nampak pergerakan ni tak perlu tunggu pun. Dia jatuh bawah ni dah dapat point 2 ini pun dah menunjukkan kita dah start melakukan dropping. So ini kita boleh uh, quarter prepare untuk kita exit kita punya position dan tunggu punya confirmation. Confirmation tu macam mana? Confirmation adalah bila price tu drop, kawasan ni break pada lower low ini. Tu so, bila nak close tu Kita tunggu rebound. Rebound ni kita boleh guna Fibonacci swing high to swing low. Mini kita dapat resistance. So sebaik saja uh, first kita dah dapat confirmation untuk kita punya bearish divergence iaitu confirmation ni mana confirmation adalah price ini drop ni adalah below daripada low yang merah ini. So kita dapat pergerakan lower low. Lower low kita tahu lepas lower low kita buat higher low. High low kuasa ni. So minit apa saja position yang di belakang ini. Ini dah confirmation untuk anda exit market. Untuk as kita akan ada massive downtrend. Dan apa yang berlaku kita terus downtrend ke bawah. So itulah satu contoh. Kita so, akan pergi lagi contoh lain. Untuk ni anda perlu zoom in sebenarnya. Untuk pergerakan ni anda perlu zoom in. Uh, dia punya 4 hours ni. Kita akan tengok lagi next. Kita akan tengok lagi kat, kat sini. Ada tak quarter bearish divergence yang berlaku. So kat sini ok kat sini pun nampak bearish divergence yang kita nampak iaitu price buat apa kalau ikutkan sini top masa, masa price di 57 dan pun berlaku kita drop hampir 48% tengok 5% kat sini atas ni kita drop di 30% 30% drop. So 30% tu adakah kita boleh expect berlaku 30% so berdasarkan stock rise side ataupun divergence kita boleh tengok contoh kat sini kita akan draw kita punya height yang ini dan high ini dan kita kata terus tengok kat dia punya resistor aku kata RS, RSI RSI tu berada kawasan ini even kat sini pun kita ada lagi lagilah kita nampak sikit awal kalau ikutkan ni kita nampak lagi awal yang ini so apa berlaku kat sini kita tengok RSI tu dah tunjukkan kita dah buat bearish divergence yang high ini dan low so kita dah nampak signal ni tapi apa berlaku price still lagi melakukan kenaikan so ada lagi tak apa lah, kita boleh expand yang ni naik atas so apa berlaku kali sama juga price still lagi buat pergerakan iaitu bearish divergence kita nampak yang ni. So manakah confirmation? Confirmation lah sebaik saja dia breakout lower ni. So apa berlaku kita nampak price yang kita dapatlah lah satu candle, satu candle merah jatuh bawah ni. Kemudian kita tengok adakah kita beli easy market. Kalau kita terangkat tak masalah kita boleh tarik kita punya uh, Fibonacci swing high to swing low dan kita akan dapat support and resistance ni. So ini kita nampak macam mana ini nak, memang sekejap yang berlaku price drop lower low dan terus kembali ke kawasan resistance buat sedikit tapak kemudian terus melakukan dropping ke bawah. So nampak macam mana kita punya uh, Fibonacci, Fibonacci kemudian kita nampak kata uh, RSI kemudian kita tengok apa lagi? Kita tengok juga Uh, quarter divider ni membantu kita untuk identify bilakah pergerakan yang akan berubah daripada uptrend ke downtrend sama ada dalam short term uh, short term uh, quarter movement ataupun dalam long term selalunya pergerakan tu akan menyebabkan uh, long term lah so walaupun kita drop ada still lagi pendekatan kita still lagi drop bawah so, kita akan tengok lagi atas sedikit Contoh kali kita akan tengok zoom in sikit lagi Kawasan nanti. Adalah atau tak poin-poin atas ni memberi signal. Lagi bearish pattern. Selalunya kalau dia dah bagi ni dia tak dia akan tak bagi dah lah. Kita ikutkan ini. Tu tak ada. Continue saja. Kemudian ke atas ni kita tengok. Sama juga dia tunjuk ni. Tak ada pun kuasa bearish So meaning. In. Point ni ni walaupun lambat. Lambat dia nak drop bawah. Tapi maknanya dia dah bagi signal awal dah untuk dropping. So itulah kuasa aku kata kuatnya division ni dalam aku kata aku kata market begitu so bullish dan division ini kita panggil bullish divergence. So kalau kita tengok bearish divergence, bearish divergence sama juga. Sorry, ini kita panggil bearish divergence. Kita panggil bearish divergence yang ini. So kalau pergerakan division, kita macam kita main bullish pula. Bullish aku kata opposite punya pergerakan price drop kan nak melakukan kenaikan. So, sama juga kita akan tengok dapat tak kita punya bearish tak bullish divergence. Tu so, kita panggil low kat kawasan ni. Kita tengok low di 4 hours ni kita akan tengok low ni. Contoh kita akan tengok 2 ni. Kemudian tengok RSI apa-apa tu. So RSI ni si buat sama tu. Tak ada position kat kita. Kat kawasan ni apa berlaku. Price lagi kat sama ikutkan sini. Kalau zoom in sikit. Masih lagi tak ada aku kata momentum. Kat sini pun nampak price buat lower low. buat dia lagi tak nampak pun per perbezaan kat sini. Tu so, ada atas lagi kat sini. Kita tengok pergerakan kat sini pun tak ada beza pun dekat sini. Dekat sini, Okay. Kat sini baru kita nampak kita punya divergen. iaitu kata sedikit lambat lah kita nampak tapi still lagi kalau lambat pun kita nampak macam mana price itu berada pembelian dan still lagi melakukan kenaikan yang drastic. So kenapa point ni dekat tu? So, inilah consider kita boleh panggil divergen. Yang ni price ni kenapa? Nanti tu akan tunjukkan kat anda iaitu kita nampak ni kita tunjuk. Kita tengok RSI tu berada almost price atau buat apa? Low over low. Consider kalau untuk movement ni kalau anda zoom in sikit low yang shadow ni lah lebih low. So kalau ikutkan ni kecil tu area RSI Divergen ni kalau di 4 hours memang kecil je. Jarak dia dalam beza dalam 3, 4 candle dia. Tak perlu tengok macam besar apa Yes kadang-kadang dia laku besar. Tapi untuk di 4 hours ni kan tengok macam ni. Nampak ni pergerakan adalah keep buat lower low yang ini Tapi RSI buat apa? RSI buat higher low. So apalah pergerakan ini? Inilah pergerakan banyaklah. Inilah time untuk dia melakukan kenaikan. Dan lepas tu apa yang berlaku? price Bitcoin terus melakukan kenaikan yang drastik at least sampai ke 52 sebelum anda dropping balik. So kalau ikutkan sini ada kat kalau dropping pun dropping sekejap je. Kemudian terus melakukan kenaikan. So kita tengok kita akan check kat sini ada tak divergence yang mengatakan dia nak drop bawah. So buat bayrat dan takkan ada lah sebab apa kita sedang melakukan momentum naik. So kita akan tengok balik. So tengok juga RSI ni still lama. kalau anda nampak RSI macam ni. Contoh price tu buat uh, price buat higher high. RSI pun buat higher high. So ini tak masalah kita akan ada sedikit correction tapi correction tu hanya lead untuk asal sedikit correction ya sebelum dia ada lagi continuously untuk naik ke atas. So, sama juga kat sini ada tak lagi kita dapat uh, tengok lagi kat sini point bawah ni ada tak quarter bullish divergence kalau ikutkan kat sini. Okay, kat sini tak ada still lagi nampak continuously maknanya continuous nampak low dan low so still lagi ada expected turun bawah so drop ini. Tu so, ni tak adalah kat sini tak ada point yang penting pun. Tu so, juga ada. Satu point saja punya dah mewakili pergerakan yang movement. Sampailah kita jumpa. Sampailah kita movement. Aku kata bullish divergence ni. Sampailah kita jumpa net divergence. tu so, net divergence kita kat mana? Macam Cik kat tadi. Kat tempat dia bullish. Bullish tu kita kalau gunakan indicator ni. Kita boleh expect the price tu akan melakukan kenaikan. Sampai mana? Sampailah kita dapat nets Aku kata kita punya pattern. Iaitu bearish divergence. Bearish divergence sampailah drop. So currently untuk dropping ni. Ada tak kita dapat kita punya bullish divergence? So boleh divergen ikutkan ni tak ada memang tak ada lagi. Okey kat sini ada sikit short term. So ini short term kita boleh panggil. Daripada ini kita nampak price itu daripada ini. Buat lower low tapi RSI buat apa? RSI buat high high. So ini kita dapat expect akan price melakukan kenaikan. So adakah kita dapat kenaikan? Yes kita dapat kenaikan tapi tak banyak lah. Sebab apa kita dalam downtrend tu so, naik tu dalam bawah ni. At least sampai atas ni dalam kawasan berapa persen? Uh, kalau ikutkan ni low ni tu low ni ada dalam 41%. Tu so, 41% adakah kita dapat bearish divergence lagi kat sini? Tekan check balik ada kat point ni kita dapat bearish divergence. So sama kat sini kalau ikutkan price ni okey kat price ni tak nampak tak nampaklah bearish divergence tu so, still lagi yang major tu so, kalau point ni macam nak ambil TP macam lah kita akan gunakan cara tadi yang Fibonacci tu bagai dan kemudian ikutkan kita tengok juga boleh tengok RSI sampai kuasa ni kita boleh gunakan stock RSI kita terlalu overbought dah sampai 58 stock RSI pun overbought so walaupun tak ada pun kita punya divergence kat sini consider kalau ada masuk position ni tadi dah boleh kuasa take out anda punya modal dan profit di kawasan ini. so itulah kegunaan stock RSI dan RSI sembulih divergence so ada juga beberapa aku kata kita panggil hidden division atau hidden division ni macam mana nak berlaku contoh kena tengok apa kita tengok adalah, uh, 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 contoh yang kita tengok adalah kita akan tengok ni contoh price adalah buat flat kita panggil double bottom kita nampak pergi buat double bottom katakan ini double bottom dan apa berlaku di RSI RSI buat still lagi lama macam ni so ini kita boleh panggil juga bullish division sama juga di atas kalau atas juga pergerakan yang sama kita tengok iaitu uh, expectation dengan contoh kalau kita tengok yang price kat sini saya so, ni tak nampak lah contoh kita akan tengok yang ni uh, yang kita nak tengok contoh bagi contoh mudah adalah price kat sini buat double bottom uh, uh, double top kemudian RSI buat apa RSI buat lower low so itulah tandanya another bearish uh, kata bearish divergence kita panggil hidden dah sedikit hidden so jarang berlaku tapi kalau jumpa di level dia sama saja dengan kita punya boleh aku uh, regular divergence so guys itu aja untuk pagi ni untuk RSI so semalam kita dah belajar uh, RSI dan stock RSI so hari ni adalah terbaik untuk kita belajar untuk bullish dan bearish divergence so divergence tu penting untuk another long term kalau nak belajar itulah sedikit value sebab so, kalau kita banyak aku kata data yang Contoh kita ada banyak data yang menunjukkan aku kata bearish nak jatuh. So mini kita boleh buat andaian probability untuk drop ke bawah adalah lebih tinggi berbanding naik atas. Terutama juga sama ada probability nak naik itu lebih tinggi ataupun uh, drop itu lebih tinggi bergantung kepada data-data yang kita ada untuk aku kata uh, validkan kita punya pergerakan. So guys itu aja untuk pagi ni. Like and subscribe besok uh, part 6 dua akan belajar Aku ajar anda Iaitu kita akan ajar apa Akan tu ajar apa dua akan ajar pula Aku kata pattern tu chart pattern adalah Analysis yang kita boleh pakai juga dalam crypto Dalam crypto ni uh, chart pattern adalah Aku kata uh, Technical yang Aku kata valid lah Untuk kita pakai So guys itu aja untuk pagi ni Like, subscribe Jumpa anda besok Di part 6 Untuk jom belajar Bersama-sama Kita akan belajar pula chart pattern So guys jumpa lagi Assalamualaikum Bye-bye Put your fucking hands up